Okey, assalamualaikum. Kali ni aku nak tunjukkan korang cara rempit Jaya Tiasa pada hari Jumaat, hari 29/5/2022 pagi. Macam biasa, kita tunggu istu hijau. Okey. Istu hijau je. Contoh dia buka market ni jatuh. Biarkan dulu, relax je. Tunggu je istu hijau daripada merah kepada pink. Okey. Istu hijau je kita balun. Okey, istu hijau. 0890 kau masuk. Lepas tu perhatikan MR9 tu, dia boleh langgar tak MR50. Langgar ke atas memang korang selamat. Kecun. Ini korang hold. Sekarang ni MR9 tu kita harap dia langgar pula MR200 ke atas. Lagi korang boleh hold. Alright, Jun. MR9 dah cross MR200, lagi cantik. Sekarang MR50 tak kita harap dia cross pula MR200. Lagilah kau orang boleh hold. Tak perlu nak khawatir. Tengok boleh ke tak boleh. Okay, cantik. Dah jadi. Dia dah. Keadaan macam ni sebenarnya post kau orang dah selamat. Kau dah fikir dah kalau nak ambil untung pun boleh, kau nak hold pun boleh. Okay, cuma sekarang kita nak isto hijau cair, kita cabut dah. Maksudnya dah nak dekat 12.30. Dah nak masuk waktu rehat. Lebih baik kita ambil je untung daripada pagi tadi. Okay, kita tengok kita dapat keluar berapa. Okay, tunggu isto hijau cair. Isto hijau, jadi hijau cair. Okay, get ready. Okey, kita keluar dekat 940. Jadi korang dah untung RM500 pagi ni. Okay, harap korang faham. Assalamualaikum.